Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wal hadi ila siratin mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah, taufik, i'anah serta ketentuan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengkurniakan rahmahnya atas kita semua dan diberikan keberkatan dalam hidup kita dan rezeki, serta kita sentiasa dalam pimpinan Allah Subhanahu wa taala, sentiasa dikurniakan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu saya mohon kemaafan kepada semua hadirin dan hadirat inilah yang dikatakan takdir Allah. Tidak ada seorang pun yang mampu untuk dia tidak mengikut akan takdir Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu apa yang berlaku di dalam hidup kita adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang kita perlu pelajari pada saat ini iaitu redha atau kita tidak redha dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita temui perkara yang berlaku saat ini, tuan-tuan tentu mengharapkan akan kehadiran berbahagia Tuan Guru kita Syekh Zainul Asri, tapi inilah takdir Allah dan tidak ada siapa yang mengetahui tentang takdir tersebut. Sebenarnya kita perlu pelajari tentang perkara ini. Adanya satu noktah dipanggil noktah keredaan. Apakah kita sebagai seorang hamba Allah mampu untuk redha di dalam takdir ini ketika kita melihat bahawa segala perkara yang berlaku pada seluruh alam ini adalah di dalam genggaman ilmu Allah Subhanahu wa taala. Maka hebatnya Allah mendidik kita secara tidak langsung agar kita boleh memahami akan ilmu itu, supaya kita menjadi hamba yang baik pada sisi Allah. Kita dapat memperkukuhkan akidah dengan perkara yang sepatutnya yang kita kena buat di dalam hidup ini. Tuan-tuan sekalian hadirin hadirat yang saya kasihi, sebenarnya ketika saya mendapat tahu bahawa saya kena berada di hadapan tuan-tuan, saya sebenarnya debar tuan-tuan. Debar tu sebab ni majlis pertama selepas Masjid Surau kita ni siap. Jadi saya debar tu, saya ni bukan orang alim, cuma Ustaz Nafizul ni sebut tuan guru. Saya bukan tahap tu, ya. Saya ni orang bodoh.
tak ada ilmu, tak ada apa, cuma saya suka berkongsi bagaimana untuk saya balik menemui Allah Rabbul Izzah. Perjalanan kita untuk kita menemui Allah Rabbul Izzah, perjalanan kita ke akhirat, kerana kita sedang menuju ke sana. Perasan tak perasan, sama ada kita sedar atau kita tidak sedar, hari ini adalah hari beralihnya tahun pada kalender Masihi, bermakna kita telah hampir mendekati akan titik akhir hidup kita. Bukan kita panjang umur, tetapi kita sedang menuju kepada titik akhir takdir kehidupan kita berada di dalam dunia ini. Saat itulah apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu hati kita. Tatkala itu kita diinkishafkan, kita dibukakan oleh Allah akan rasa kesedaran itu, untuk kita ini sentiasa mengingati Allah, takarub kepada Allah, hampir kepada Allah, dan kita diberikan kesedaran untuk kita tidak lupa dalam hidup ini apa yang perlu kita buat, ke mana arah tujunya. Dan inilah tuan-tuan sebenarnya yang selalu kita lupakan. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya ambil kesempatan mengucapkan jazakumullah dan terima kasih kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Arifin yang ada pada majlis kita pada malam ni. Ahlan wa sahlan. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, malam ni saya isi ruang ini sementara kita menunggu untuk forum yang berbahagia Ustaz Abdullah Khairi, Ustaz Aslin dan Dr. Izzah. Saya isi masa ini sedikit dengan saya bacakan kitab Risalah Adab Sulukul Murid. Itu daripada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Saya akan bacakan tuan-tuan daripada muqaddimah, insya-Allah. Sampai Isyak kita berhenti, ya. Sebab kita nak tunggu program forum itu, insya-Allah kita isi tuan-tuan dengan kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi yakdhifu idza syaa'a fi qulubil muridin لوعة الإرادة فيزعجهم إلى سلوك السبيل السعادة التي هي الإيمان والعبادة ومحو كل رسم وعادة. Apa kata musannif tuan-tuan dalam kitab Adab Sulukul Murid ini? Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tuan-tuan, mana-mana pun kita tengok di dalam kitab-kitab, tidak ada satu perkataan yang mereka mulakan melainkan dengan Bismillahirrahmanirrahim, kerana ini adalah perintah Allah dan ini adalah perintah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap pekerjaan yang tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, dalam satu riwayat disebut fawa abtar, dalam satu riwayat lain disebut fawa aqtar. Tiap-tiap pekerjaan yang tidak dimulai dengan asma Allah, dengan mengingati Allah, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam terpotong, yakni qalilul barakah. Maka apa yang kita boleh belajar daripada yang disebutkan dalam kitab Adab Sulukul Murid ini, tuan-tuan, yang mana Allah didik kita. Allah didik kita dalam kehidupan ini supaya kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Bila seseorang itu sentiasa mengingati Allah, maka hati dia sentiasa tenang. Kita, Allah didik, siapa yang sentiasa bersama Allah, jiwanya tenang. Perkara apa yang selalu meresahkan kita? Hidup ini banyak perkara yang meresahkan kita. Orang di sekeliling kita meresahkan kita. Harta kita meresahkan kita. Kehidupan kita meresahkan kita. Maka jalan yang selalu orang tidak melihat, saat ia bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, maka saat itulah ia akan beroleh ketenangan. Sebab itu jalan ketenangan itu kita akan perolehi dengan jalan, kata ulama, iaitu apabila kita selalu berada di dalam majlis ilmu. Saat kita mengingati Allah, saat kita bersama dengan orang yang mengingati Allah, saat itulah Allah anugerahkan kepada kita beberapa perkara dalam diri kita yang perlu kita lihat. Tatkala kita berada di dalam perkara-perkara tersebut, maka saat itu kita lihat kita sentiasa dalam ketenangan, hidup kita mula barakah, kita sentiasa di dalam rahmat, yakni dalam pimpinan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, bila kita kaji tentang kalimat Bismillahirrahmanirrahim ini terlalu hebat. Yang mana pertama, Allah didik kita supaya setiap amalan kita yang kita ingin lakukan, pertama sekali, jangan kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada hadis menyatakan kita nak keluar rumah pun kita kena baca Bismillahirrahmanirrahim, ala Allah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saat itu Nabi menyatakan kepada kita, maka kita di dalam petunjuk Allah, kita dicukupkan oleh Allah, dan kita di dalam penjagaan Allah. Maka ini yang Allah ajar, ini yang Nabi ajar, supaya hidup kita jangan lupa Allah. Jangan waktu kita senang kita lupa Allah. Jangan waktu kita susah kita ingat Allah. Senang, susah, ingat Allah. Waktu kita pandai, waktu kita bodoh, kita ingat Allah. Kenapa kita perlu ingat Allah? Waktu kita senang, waktu kita susah, kita ingat kepada Allah. Kita tidak akan lupa untuk kita memandang siapa yang memberikan kita kesenangan ini. Sebab itu selalunya dan lazimnya bila kita senang, kita mudah lupa Allah. Tetapi saat kita susah, kita mula kembali kepada Allah. Kita mula nak dekat kepada Allah. Kita mula nak datang kepada Allah. Saat kita bodoh, macam-macam amalan kita buat untuk kita dapat ilmu. Tetapi apabila kita mula dikurniakan ilmu oleh Allah, kita mula lupa yang mana yang memberikan kita ilmu, yang memberikan kita jalan kekuatan untuk hadir di dalam majlis ilmu, yang memberikan petunjuk kita kepada jalan ini, siapa dia, sehingga kan Allah beri kita pengetahuan, Allah berikan kita banyak perkara yang kita tahu dalam selok-belok agama. Sebab itu apa yang perlu kita ambil dalam perkara ini, apa pun keadaan kita, kita jangan lupa Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa kita belajar dan didik diri kita supaya kita ingat Allah, terus ingat Allah, terus ingat Allah, terus ingat Allah. Sebab itu ada hadis supaya bibir kita sentiasa basah di dalam mengingati Allah. Ada hadis orang yang dicintai Allah, apabila bibirnya sentiasa menyebut-nyebut nama Allah. Jadilah kelompok ini, jadilah golongan ini. Apakah kita mengingati Allah ini ada masa dan ada waktunya? Jangan dalam masjid saja ingat Allah. Jangan masa susah saja ingat Allah. Jangan masa ramai-ramai saja ingat Allah. Didik pribadi kita, didik diri kita. Ketika kita bersama keluarga, kita sebut tentang Allah.
Sebut tentang Allah dengan anak-anak kita. Sebut tentang Allah dengan isteri kita. Sebut tentang Allah dengan adik-beradik kita. Sebut tentang Allah dengan kawan-kawan kita. Itu yang perlu kita buat dalam hidup ini. Saya ingin sebutkan perkara ini. Kita selalu tatkala kita berada di dalam masjid, kita sebut Allah. Kita suka berzikir. Kita suka menyebut Allah dan mengingati Allah. Tatkala kita berada di luar masjid, seolah-olah kita telah telanjangkan sifat kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita masuk ke dalam masjid, kita sedang menyarung sifat kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mampu salat, kita mampu baca Quran, kita mampu berzikir kepada Allah. Tetapi setelah kita keluar daripada masjid, maka perilaku dan perbuatan apa yang kita sedang buat di dalam masjid itu seolah-olah kita telah telanjangkan. Kita telah tanggalkan pakaian itu. Seolah-olah bahawa zikir ibadat itu hanya di dalam masjid. Bawalah sifat yang kita buat. Begini tuan-tuan, hari ini dan saat ini kita berada di dalam majlis ilmu. Maka setelah kita balik, jangan kita telanjangkan akan sifat ini. Sifat yang sentiasa ingin menuntut ilmu, sifat yang sentiasa ingin menimba ilmu. Sebab itu orang yang apabila hatinya penuh dengan iman, hatinya disingkap oleh Allah, lalu matanya, telinganya, segala panca indera yang ada pada tubuhnya ini menjadi satu alat untuk ia hampir kepada Allah, untuk dia dekat kepada Allah. Tuan-tuan, kalau kita mengaji tauhid, kalau tak silap saya dalam kitab Bidayatul Hidayah, kitab tauhid, disebut tuan-tuan, jalan nak kenal Allah, kata ulama, dua kata dia. Satu dengan jalan ilmu. Kita mengaji, kita belajar tentang ilmu tauhid, sifat Allah, sifat Nabi, kita kenal Allah, kita kenal Nabi, kita kenal akhirat, kita kenal syurga, kita kenal malaikat. Lalu kita kena tanya, kenapa aku kena kenal? Ini yang kita kena ada dalam hati kita. Kenapa aku kena kenal Allah? Kenapa aku kena kenal Nabi? Kenapa aku kena kenal akhirat? Kenapa aku kena kenal syurga Allah? Kenapa aku kena kenal malaikat Allah? Apakah kita belajar ilmu tauhid sekadar untuk kita tahu Allah itu begini, begini, sifatnya begini? Apakah kita belajar ilmu tauhid kita sekadar tahu Nabi begini, begini, begini dan begini? Apakah kita belajar tentang syurga dan neraka cuma kita ingin tahu tentang azabnya neraka, indahnya syurga? Tuan-tuan semua hadirin dan hadirat, kalau kita belajar mengenal Allah, sifat Allah, tapi yang kita belajar ni tak mampu jadikan diri kita bertambah sayang kepada Allah. Kalau kita mengenal sifat yang wajib, sifat yang mustahil akan Allah, pengenalan kita ini, ilmu yang kita belajar, kita tak mampu lagi untuk hampir kepada Allah. Jika 24 jam ini hati kita dan diri kita banyak terpisah dari bertaut, jika dalam hidup kita ini diri kita banyak terpisah daripada terhubung dengan Allah,
maka apa pengenalan kita? Jika kita mengenali syurga tetapi kita benci untuk masuk ke dalam syurga, jika kita mengenali dan mengetahui neraka tetapi kita asyik dan suka untuk menuju kepada neraka Allah, apa faedah pengetahuan kita? Jika kita mengenali Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saya dan tuan-tuan berilah jawapan. Apakah satu tanda yang aku boleh berikan untuk aku tunjukkan kepada Sayyiduna Rasul? Tanda kasih aku padanya. Kalau kita mempelajari tentang malaikat, apakah saat tangan kita, mata kita, telinga kita, kaki kita melakukan kebaikan, apakah hati kita rasa seluruh perkara itu sedang dicatat oleh malaikat pencatat amalan kita? Saat kita ingin berbuat kejahatan, mulut kita untuk berkata perkara yang tidak baik, mulut kita berkata perkara-perkara yang tidak memberi faedah langsung pada kehidupan akhirat kita. Mata kita yang khianat melihat akan perkara yang diharamkan oleh Allah. Mata kita yang begitu indah ini kita gunakan untuk melihat perkara yang tidak diradai oleh Allah. Mata kita sentiasa mencari kesilapan orang lain yang tidak pernah berhenti di dalam hidup ini. Mata kita yang tidak mahu mengalah mencari salah orang, kesilapan orang lain, aib orang lain, yang kita tidak mahu berhenti daripada perkara tersebut. Telinga kita, tangan kaki kita, hatta detik hati kita masih lagi banyak bersangka buruk dengan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah kita tidak pernah rasa malaikat yang dikiri sedang mencatat seluruh kejahatan kita? Tuan-tuan, saya selalu cakap perkara ini kerana perkara ini yang orang lupa. Saya selalu sebut perkara ini kerana perkara inilah yang orang tak nak ambil endah. Selalu alasan yang kita dengar, kenapa engkau buat jahat? Iman aku tak kuat. Kenapa engkau buat jahat? Aku lemah. Kalau kita tahu iman kita lemah, kenapa kita tidak berusaha untuk kuatkan iman kita?
Kalau hal dunia kita akan bersungguh-sungguh. Jika kita tidak ada duit, kita akan bersungguh-sungguh untuk mencari jalan penyelesaiannya. Kalau hal kehidupan, kalau kita tidak boleh perkara itu, kita pandai untuk mencari jalan penyelesaiannya. Kenapa dengan iman kita ini tidak ada alasan lain? Tuan-tuan, kita akan bagi alasan saya lemah. Dengan dunia kita kuat, kita tak pernah lemah pun. Dengan urusan hidup, kita kuat, kita tak lemah pun. Lalu orang kata, hal akhirat ni lain, Ustaz. Kenapa kita tidak datang kepada Allah? Kenapa kita tidak menagih rahmat Allah? Sampai bila, tuan-tuan? Sampai bila kita redha dengan apa yang kita sedang buat, yang penuh dengan kesilapan dan kejahatan? Jika keburukan yang kita buat, kejahatan yang kita buat saat kita sedang lakukan perkara tersebut, tiba-tiba takdir kematian itu menemui kita. Apakah kita mahu kita mati dalam keadaan sedang melakukan kejahatan dan kemaksiatan? Kedua, jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala, kata ulama tauhid, iaitu dengan sekalian panca indera yang Allah berikan kepada kita. Pertama, panca indera penglihatan. Dengan mata ni kita kenal tak Allah? Tuan-tuan, Allah bukan bagi mata ni semua kita bagi untuk urusan dunia. Allah bagi kita mata ni supaya kita dapat kenal dia dan kita tak jauh dengan dia. Supaya kita melihat kebesaran Allah. Tengoklah tuan-tuan di sekeliling kita. Supaya kita jadi semakin dekat kepada Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Kedua, pendengaran. Telinga kita menjadi asbab kita kenal Allah. Ketiga, penghidu kita. Apa yang kita cium ini, jadi kita kenal Allah. Keempat, perasa kita. Lidah kita ini, jadi kita kenal Allah. Manis, masin, pahit. Kita akan nampak kehebatan Allah. Kelima, kulit kita, kata ulama, rasa panas, suam, sejuk. Jadi kita dapat dekat dengan Allah.
Ya Allah, hebatnya Engkau, Kau ciptakan alam ni. Hebatnya Engkau, Ya Allah, Kau ciptakan kami ni. Ketika kita gunakan seluruh panca indera kita ini, lalu pada ketika itu, tuan-tuan, kita mula menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mula tidak mahu melupakan Allah Subhanahu wa taala. Pada ketika itulah, tuan-tuan, apa yang kita sebut di dalam salat kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Barulah kita jadi insan yang hebat. Tuan-tuan, zaman ini zaman yang kita perlukan kekuatan kerohanian. Zaman ini jika rohani kita tidak kuat, kita akan rebah pada akhir perjalanan dan pada pertengahan perjalanan. Maka kukuhkan kerohanian kita, kukuhkan roh kita, kukuhkan batin kita, kukuhkan jiwa kita. Maka orang yang kuat itu, tuan-tuan, adalah orang yang kuat akidahnya. Perbetulkan akidah. Orang yang kuat rohnya, orang yang kuat pertaliannya dan hubungannya dengan Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, ilmu yang kita belajar biar menjadi asbab kita semakin dekat kepada Allah. Ilmu yang kita belajar biar menjadi asbab kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang kita belajar biar menjadi asbab kita dapat menjadi hamba Allah yang baik. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tuan-tuan, apa kata musannif? Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tak ada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah yang maha tinggi dan maha agung. Pegang ni, tuan-tuan. Hebat musannif ni. Permulaan kitab ini dimulakan dengan dua kalimah yang hebat. Kita takkan boleh hidup tanpa Allah. Kita takkan boleh buat apa saja dalam kehidupan kita ini tanpa Allah. Kita kena mulakan seluruh pekerjaan kita dengan Allah. Kalimat kedua, kalimat hauqalah. Biar kita sedar yang kita ni hamba. Kita takkan mampu buat baik. Kita tak ada kekuatan buat baik, melainkan dengan pertolongan Allah. Kita takkan mampu keluarkan suara kita menyebut asma Allah, Allah, tanpa dengan pertolongan Allah. Kita tak akan mampu untuk kita mengingati Allah tanpa dengan pertolongan Allah. Maka perkataan yang kedua ini jangan lupa, tuan-tuan. Ulama ajar kita. Walaupun perkataan ini terlalu simple, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, maka diajar kepada kita supaya kita bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati yang sentiasa bersandar dengan Allah, hati yang sentiasa bertaut dan berhubung dengan Allah. Tuan-tuan sekalian, hadirin dan hadirat yang saya kasih sekalian, sebelum saya akhirkan tausiah ini sebagai mengisi, bukan galang ganti, ya, mengisi, tuan-tuan, ya. Saya ingin berpesan untuk diri saya dan tuan-tuan, maka ubahlah mindset kita. Ubahlah
pegangan kita selama ni. Kalau aku tak ada duit, susah. Kalau aku tak ada kawan, susah. Kalau aku tak ada dunia, susah. Kena ubah. Kalau aku tak ada Allah, aku akan susah. Kenapa kita kena ubah? Sebab dah lama dah kita dididik begitu. Kita ubah diri kita. Kita ubah hidup kita. Selama ni kita pegang, kalau aku tak ada duit, aku tak boleh buat apa-apa. Salah. Kalau aku tak ada Allah, aku tak mampu buat apa-apa. Dulu kita pegang, kalau tak ada orang tolong aku tak mampu buat apa-apa. Salah. Kita kena pegang, kalau aku tak ada Allah, Allah tinggalkan aku, Allah tak nak tolong aku takkan mampu buat apa-apa. Dulu kita pegang, kalau tak ada orang sekeliling aku, kalau aku tak ada harta, aku takkan mampu buat apa-apa. Salah. Kita kena pegang, kalau aku tidak ada anugerah daripada Allah, aku tak ada pertolongan Allah, aku takkan mampu buat apa-apa. Aku takkan mampu melangkah walau selangkah kaki aku tanpa dengan pertolongan Allah. Kita mampu jadi orang alim, tapi kita tak mampu untuk mendapat kemuliaan orang alim. Kita mampu jadi orang yang berduit, tapi kita takkan mampu mendapat kemuliaan orang yang mempunyai harta pada sisi Allah. Kita mampu menjadi orang yang pandai berilmu, tapi kita tak mampu untuk memperolehi kemuliaan dan karamah ilmu itu. Kita mampu menjadi seorang manusia, tapi kita tak mampu untuk mendapat kemuliaan sebagai seorang insan itu. Kalau kita diberikan ilmu, tetapi Allah tak muliakan kita, maka pengguna ilmu itu pada kita. Kalau Allah berikan harta pada kita, tapi Allah tak jadikan kita mulia pada sisi Dia sebab harta itu, maka harta itu tidak menjadi apa-apa dalam hidup kita. Kalau Allah bagi kita sihat sebagai seorang manusia, kita boleh makan, kita boleh minum, kita boleh pergi mana kita nak pergi, kita boleh buat apa kita nak. Tapi Allah tak pernah muliakan kita. Sampai sekarang kita tak dapat perkara tersebut. Apa dia, tuan-tuan? Inna akramakum indallahi azqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu pada sisi Allah adalah orang yang paling takut kepada Allah. Tuan-tuan, takut ni adalah cahaya yang Allah campakkan dalam hati kita. Lalu saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan,
masa kita buka mulut, kita nak cakap benda tak elok, ada tak rasa takut itu dalam hati kita? Atau perasaan tu tak pernah ada dalam hati kita? Masa kita nak tengok benda tak elok, kita nak melihat perkara yang Allah benci, ada tak rasa takut? Ya Allah, inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Saat tangan kita ingin melakukan perkara yang tidak elok, kita nak maki orang pakai tangan kita, kita nak kata orang pakai tangan kita, kita nak buat perkara dengan tangan kita. Pernah tak kita rasa dalam hati kita, aku takut kepada Allah? Jika perasaan itu telah lama hilang di dalam hati kita, maka mintalah mutiara yang hilang itu. Bersungguh-sungguhlah untuk memperolehi akan mutiara yang hilang itu. Kita mulia bukan sebab perkara lain. Kita mulia dengan sebab ketakwaan kita. Maka tuan-tuan sekalian hadirin dan hadirat, saya rasa cukup setakat ini yang mampu saya isikan kepada tuan-tuan. InsyaAllah malam ni saya cuma dapat bacakan 2 baris daripada kitab Adab Sulukul Murid ini. InsyaAllah pada bulan Februari, bulan depan, kita akan buat satu program yang akan bagi tahu uji, boleh. Saya kena minta izin juga. Kalau tak minta izin tak boleh. Tuan-tuan tolong save tarikh ini. 23 hari bulan 2, insya-Allah kita akan adakan program bersama dengan Al-Fadhil Al-Mukarram yang berbahagia Ustaz Wadi Anwar di Darul Atik Dakwah Center selepas Isyak. Dan waktu maghrib itu saya akan sambung kitab Adab Sulukul Murid ini untuk pengisian kekosongan tersebut. Jadi saya akan sambung. Alhamdulillah. Malam ni saya baca Bismillah dengan la haula wala. Bulan depan saya sambung Alhamdulillah. Ya. 2 perkataan cukuplah sebulan. Ngaji ni tak payah banyak-banyak. Dan tuan-tuan tolong doa, mudah-mudahan kita pada bulan hadapan kita akan buat pada 23 dan 24. 24 itu insya-Allah kita akan umumkan untuk masa yang terdekat nanti, insya-Allah. Program akan dibuat di Darul Atik Dakwah Center ini 2 hari. Insya-Allah tuan-tuan tolong doa. 2 hari pada bulan Februari, iaitu pada tarikh 23 dan pada tarikh 24. 23 tu insya-Allah tarikh itu confirm. Tuan-tuan tolong ingat tarikh itu, iaitu kita akan bersama-sama dengan Ustaz Wadi Anwar pada tarikh 23 bulan 2. Jadi tuan-tuan tolonglah save tarikh itu. Ya, insya-Allah kita imarahkan. Saya minta sahabat-sahabat datang. Kenapa tuan-tuan saya minta sahabat-sahabat semua datang? Satu, kerana saya melihat tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hadis tetamu. Tetamu ni tuan-tuan dia datang membawa rahmat.
Jadi saya nak diedisi ini dalam rahmat Allah. Kalau tuan-tuan datang tempat ini dalam rahmat. Kedua, bila tuan-tuan balik, Allah kurniakan kepada isi ahli tempat ini maghfirah. Baik itu saya harap tuan-tuan dapat datang lagi. Kerana saya berkehendak dua perkara itu dalam hidup. Satu, saya hendakkan rahmat Allah dalam hidup. Dua, saya berkehendakkan keampunan Allah. Tuan-tuan, jika tidak ada rahmat Allah, saya dan seluruh keluarga di Kuala Terengganu ini, kami tidak akan mampu tegakkan surau ini yang tuan-tuan lihat pada malam ini. Jika tidak ada rahmat Allah, kami tidak akan mampu untuk bina asrama di sebelah kanan surau kita. Kita tak akan mampu buat semua perkara ini. Sebab itu kami bagi pihak Darul Atik Dakwah Center sekali lagi mengucapkan ribuan dan jutaan terima kasih. Maka seringlah datang ke madrasah ini kerana kalian membawa rahmat Allah. Dan pulangnya kalian telah meninggalkan akan satu anugerah Allah, iaitu maghfirah kepada isi tempat ini. Mudah-mudahan kita semua beroleh rahmat dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami tadahkan dua tangan kami. Kami mohon akan keberkatan darimu, Ya Allah. Tolonglah berkatkan hidup kami. Tolonglah berkat segala urusan dunia dan kehidupan kami. Ya Allah, tolonglah berkatkan apa yang kami lakukan dalam hidup kami. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, kurniakan ke atas kami sifat takwa di dalam hati-hati kami. Ya Allah, Ya Allah, kurniakan dan rezekikan akan sifat ketakwaan di dalam hati kami dan jiwa kami. Ya Allah, kerana kami rasa sifat ketakwaan itu telah lama hilang di dalam hati kami dan jiwa kami. Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, kami mohon berikan dan kurniakan kepada hati-hati kami sifat ketakwaan itu. Ya Allah, kerana kami mendengar daripada Al-Quran, orang yang Engkau muliakan, jika mana hatinya ada sifat takwa itu. Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, jika takwa itu telah hilang di dalam hati kami, kurniakan atas kami, kerana kami ingin menjadi hamba-Mu yang Engkau muliakan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, kami tidak mampu untuk duduk berada pada tempat hamba yang Engkau benci. Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, Ya Zal Jalali wal Ikram, kami mohon pimpinlah hati kami, perkataan kami, amal buat kami ke jalan Engkau yang lurus. Ya Allah, kami tidak mampu. Ya Arhamar Rahimin, kami tak kuat. Ya Allah, seringkali kami ingin bangun dan berdiri tegak, kami rebah semula. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Allah, setiap kali kami ingin berdiri tegak untuk melakukan kebaikan, untuk berubah menjadi insan yang baik, kami tetap rebah semula. Ya Allah, kami tetap jatuh. Ya Arhamar Rahimin, tolong kami. Ya Allah, tolong kami. Ya Allah, tolong kami. Ya Allah,
Tolong kami ya Allah. Tolong kami ya Allah. Tolong kami ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.